Hai, saya ada soalan. Apakah makna dalam bidang seni visual? Di dalam seni visual, makna itu adalah maksud ataupun isi penceritaan yang disampaikan oleh pengkarya di dalam satu-satu hasil karya ataupun rekaannya. Yang kita boleh lihat makna itu daripada tajuk atau tema yang dihasilkan. Berdasarkan karya Abdullah Arif yang bertajuk The Sudden Monsoon Downpour, apakah yang anda faham dengan makna di sebalik suasana persekitaran yang digambarkan pada karya tersebut? Karya yang disampaikan oleh Abdullah Arif ialah tentang keindahan suasana di perkampungan nelayan, dan juga makna di sebaliknya ia menjelaskan bagaimana penduduk di situ bergantung sepenuhnya kepada kehidupan nelayan menangkap ikan. Hai semua, ini adalah soalan dari saya tentang bab 9. Soalan saya ialah, apakah perbezaan persekitaran buatan manusia dan persekitaran semula jadi? Persekitaran buatan manusia melibatkan pelbagai objek buatan manusia yang dapat memberi pelbagai makna. Sebagai contohnya, gambaran imej persekitaran buatan manusia seperti bangunan, kendaraan, perabot, dan sebagainya. Manakala, persekitaran semula jadi dapat dikaitkan dengan pelbagai makna dalam sesebuah karya, menyampaikan message tentang penjagaan persekitaran semula jadi. Hai, saya ada soalan. Bagaimanakah konteks mempengaruhi seni? Konteks dapat mengubah dalaman dan meningkatkan pemahaman kita tentang karya seni. Dengan beberapa maklumat konteks tambahan mengenai masa, budaya, dan melukis karya seni, kita dapat menjadi lebih tepat. Hai, sila nyatakan apakah bidang kebudayaan yang terdapat pada dalam seni visual? Oke, saya lanjutkan dengan sesi soal jawab berkenaan dengan soalan Terus yang telah diberikan pada saya, iaitu apakah bidang kebudayaan yang terdapat di dalam seni visual. So, di dalam bidang kebudayaan terdapat empat jenis bidang kebudayaan yang terdapat di dalam seni visual, iaitu bidang fikiran atau idea. Yang kedua ialah kebendaan atau material. Yang ketiga ialah kesenian. Dan yang keempat ialah nilai dan norma. Terima kasih. Dan pendapat anda, mengapakah kepercayaan itu penting dalam sebuah masyarakat? Terima kasih atas soalan tersebut. Bagi pendapat saya, kepercayaan sangat penting dalam sekumpulan masyarakat. Hal ini kerana kepercayaan menjadi sesuatu yang diyakini dan diterima sebagai sesuatu yang benar oleh individu ataupun sesebuah masyarakat. So, yeah. Seterusnya, saya ingin menanyakan kepada Menteri Christian tentang apa maksud persekitaran dalam seni visual. Maksud kisaran dalam seni tampak ialah suasana, objek dan keadaan sekeliling sesuatu yang berbentuk semula jadi atau buatan manusia. Contoh kisaran semula jadi ialah tumbuh-tumbuhan, awan dan laut. Manakala kisaran buatan manusia pula ialah bangunan, kraftangan dan... Hai! Perbezaan yang terdapat pada makna tersurat dan tersirat ialah makna tersurat digambarkan melalui bentuk atau imej tampak yang konkret, jelas dan nyata. Manakala isi tersirat pula disampaikan kepada audiens atau penonton di sebalik penyusunan imej tampak yang digambarkan. Hai, saya ada soalan.
apakah yang dimaksudkan dengan makna kebudayaan dalam penghasilan sesebuah karya? Kebudayaan merujuk kepada keseluruhan cara hidup manusia yang diterima pakai dalam kehidupan sesebuah masyarakat. Kebudayaan ini meliputi akal fikiran serta daya ciptaan bagi memenuhi kehendak-kehendak biologi, kemasyarakatan serta alam sekeliling yang sesuai dengan keperluan jasmani dan rohani. Ia juga menampilkan imej yang berunsur identiti bagi sesebuah masyarakat atau bangsa. Contohnya, ragam hias daripada kraf tangan tradisional, simbol dalam sesuatu upacara atau adat seperti pakaian dan benda. Terima kasih. Hai, saya ada soalan. Apakah perbezaan nilai utiliti dan nilai estetik dalam penghasilan karya visual? Nilai utiliti merujuk kepada kepelbagaian aspek gunaan sesuatu hasil seni. Contohnya, besi dibentuk menjadi keris yang berfungsi sebagai senjata. Manakala nilai estetik merujuk kepada nilai keindahan yang wujud pada sesebuah karya perekaan. Contohnya, ragam hias yang terdapat pada ukiran kepala keris yang merupakan nilai hiasan. Saya ada soalan, apakah maksud kebudayaan yang wujud dalam sesuatu masyarakat? Berdasarkan soalannya dibagi tadi, kebudayaan secara keseluruhannya merupakan cara hidup manusia yang diterima pakai dalam kehidupan sesebuah masyarakat. Kebudayaan ini meliputi akal fikiran dan daya ciptaan bagi memenuhi kehendak-kehendak biologi kemasyarakatan serta alam sekeliling yang sesuai dengan keperluan jasmani dan rohani. Bagaimanakah fungsi memainkan peranan dalam penghasilan karya seni visual? Dalam penghasilan karya seni visual, fungsi lebih merujuk kepada hasil karya perekaan seperti komunikasi visual, contohnya reka bentuk teknologi atau reka bentuk persekitaran.